What's up guys? So untuk menu Hari Raya Haji ni, jom kita buat sup tulang. Okay, cara dia korang tumis satu biji bawang merah, 4 ulas bawang putih. Lepas tu kalau korang pergi kedai cari rempah sup tulang kan, dia ada jual dalam paket macam ni kan. Yang ni kita pakai 2 paket je, aku silap pakai 3, banyak sangat. So korang tumis rempah ratus dibagi dalam paket tu. Masukkan 2 kilo tulang rusuk, and then kita tambahkan air. Lepas tu masukkan halia sebesar ibu jari, and then masukkan rempah sup bunjut tadi tu lah. Yang ni pakai 2 je, tak payah pakai 3, banyak sangat. Okay, lepas tu kita masukkan garam, and then kita akan rebus. Rebus ni lama lah, dalam sejam setengah ke 2 jam sebab nak bagi dia betul-betul empuk. Kalau korang nak lagi cepat, boleh pakai pressure cooker. Okay, bila air dia dah kering sikit, korang tambahkan lagi air. Adjust dia punya seasoning, garam, gula, sebut perasa semua tu. And then kita nak buat bawang goreng. So ini kita goreng dalam 3 ke 4 biji bawang merah. And then goreng sampai dia garing. Lepas tu bawa keluar, tapis minyak tu. And then kita boleh taburlah bawang goreng tu ke atas. Lepas tu korang tambahkan daun sup. And then kita letakkan cili padi bagi dia pedas. Lepas tu kita perahkan limau nipis banyak-banyak bagi dia. Kecuali lu, bagi dia masam, ada pedas, ada rasa kick rempah ratus sup semua tu. Memang sedap makan dengan nasi putih. Selamat Hari Raya.